Anggota Pemuda dan Puteri UMNO akan berhimpun di Institut Kemahiran Belia Negara di Pagoh Johor pada Sabtu ini. Perhimpunan itu merupakan fasa terakhir gerak kerja Jentera Pilihan Raya Pemuda dan Puteri bertujuan menyuntik semangat menghadapi Pilihan Raya Umum PRU14. Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin berkata, perhimpunan peringkat nasional itu juga sebagai tanda pemuda dan puteri sudah cukup bersedia menghadapi PRU14. Ia akan dirasmikan Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Najib Tun Razak. Jadi ada beberapa perkara yang telah pun kita bincang dari segi penyusunan jentera, dari segi persediaan jentera. Saya boleh rumuskan bahawa pemuda dan jentera pemuda UMNO berada di tahap 100% sudah. Ya. Dan kita telah bincang secara teliti tugas-tugas dan juga beberapa perkara pentadbiran yang perlu diselesaikan sebelum pilihan raya. Khairi bercakap kepada media selepas mempengerusikan mesyuarat Exco Pemuda UMNO di Ibu Negara. Beliau turut memaklumkan telah menghantar senarai nama calon pemuda yang bakal bertanding pada pilihan raya umum ke-14. Sebahagian besar calon terdiri daripada muka baharu.